Hello. Oh, sedapnya korang. Fatin, I nak ambil energy or positive vibe. I sebenarnya... Tak adalah positif sangat. Kalau I beli kat TikTok ke beli kat Sophia? Kalau beli kat Sophia, macam HQ kita dah tak ada kat Sophia. Sebab itu I bergaduh dengan Sophia. Bila I bergaduh dengan Sophia tu, I dah tak nak pakai Sophia. So, jadi beli kat TikTok shop. Sebab tu I buka TikTok shop instead. Kan sangka tak I bergaduh dengan Sophia. Kalau kat TikTok kan, let's say korang beli 3, korang kan, I akan bagi korang bottle, free bottle. Nanti pakai bawah. Ngasih ha. Okay, udah kat TikTok. Siapa Sophia? Ngasih. Makan apa tu? Saya makan ayam goreng. Kita love muka tengok anak perempuan you pakai tudung. Bici muka batin. Ha, muka I ke? Seronoknya kita. Kasih bergaduh macam mana tu? Bergaduh yang diorang scam I. Diorang cakap macam like I dah punya courier yang diorang akan datang office, diorang akan collect tau. So it's easier for me sebab orang bila orang order bulk kan, I cannot like be having to drive pergi Sophia punya tempat tu untuk hantar barang. And then dia punya tempat tu jauh gila daripada I punya office. So and then macam bila I cakap I tak boleh pakai korang punya courier, and plus I punya barang banyak gila hilang. And then korang tak, I punya barang-barang tu di macam kena lenyek tayar kereta, kotak yang keras tu boleh kemek macam ni, iup macam tu. So I dia cakap lah I tak puas hati lah. So then I said I don't want to use it. So diorang macam okay fine, boleh guna you punya sendiri. So bila I guna, lepas tu you tahu tak, dia bagi I kebahagiaan tu seminggu je. Lepas tu diorang tukar-tukar balik. Lepas tu macam order dah masuk, so I perasan oh diorang dah set like macam terus pergi ke diorang punya courier. So bergaduh lah kita orang. Siapa Sophia? Oh, buy ke sell sis ke? Tak tahulah wak. Buy. Ikutlah nak buy ke nak sell ni. Janji awak happy. Assalamualaikum Fatin, saya suka tengok awak cantik macam alam. Dia pakai make up awak, cuba kita tak pakai make up. Seram tau, dia ada vibe-vibe kat lima. Biasa pakai kuria apa? I last time I pakai DHL. So ada lagi satu apa ya? I pakai sekarang currently. I pakai ada yang satu apps tu. Alah, lupalah. Dulu selalu tengok Fatin live kat IG. I don't know why, macam audience suka IG tu kan, diorang tengok kan. Tapi diorang tak cakap apa-apa. Diorang macam tak, macam orang masuk tapi tengok macam ni. Tapi tak cakap apa-apa. So I rasa macam orang gila cakap seorang-seorang. Macam dah order hari ni post bila nak pergi order? Kalau you order hari ni, pasal kemek-kemek tu kuliah apa? Sophia Express. Baik kat Sophia Express. Kalau order hari ni, kita akan, sekejap. Hari ni hari apa? Khamis eh? Kita akan hantar besok. So, kita punya penghantaran adalah Monday sampai ke Friday. Kalau Sabtu tu, half day je lah kerja. So, kalau you order hari ni, insyaAllah boleh dapat awal. Ada ni apa? Saya meniaga mi replacement. Order nak? Kalau korang ada spare-spare tayar, boleh try. Sophia delivery lambat. Ya, lepas tu you bayar kan? Dah delivery lambat. Lepas tu barang I hilang. I macam tak faham. Sebab I cakap, I tak nak. I tak nak. Janganlah paksa. Ya, tak suka paksa I. Nak ke mami? Flash. Sedap ke tak sedap? Enggak. Boleh makan. Kenapa? You kan nanti kalau lapar kan macam... tak okay. Okay, thank you. Tak suka minum kopi ke teh ais? Teh ais. I nak minum kopi. Ya, Kak Rozi. Sophia memang teruk. Dia campak-campak je. Ya. Macam I punya kotak. Kotak I is very... very keras tau. I tak buat kotak murah yang you pegang bicik pun boleh kemek. Tak, kotak I keras gila. Ambil sekejap ni kotak ni. Kotak I keras gila. Ni kotak tu. Ni so, macam bagi I kan, when you want to sell something. Alamak, kotak tu ambil. Ni kalau langgar pun kemek. Kotak murah kan, I tak suka. Sebab macam bagi I macam, entah, macam it represents me. You take I kotak I. Oh, mak kau. Jangan cokan tu. Kotak I yang keras gila ni,
boleh you bayangkan kotak ni dilenyek kan, lenyek yang nipis, senipis ini. Geram gila. Rasa mantan macam rosak dah. Tak sempat aku nak ganti pula lah. Dia guna hydraulic press ke? Siapakah dia? Abu Yas Kibiri. Kotak itu apa tu? Kotak tu kita simpan lipstick. Lepas tu dia keras cantik kan. Best. So macam kotak ni apa buat? It's because like I nak yang you tak buang, you boleh pakai untuk letak lipstick. I, anak I letak pen duit. Letak duit ha, macam-macam lah. Buat tabung semua. Okay lah, kira macam macam orang ingat packaging buang terus lah. Macam I tak suka. I suka maximisekan dia punya kegunaan. Salam Fa, salam. Hai Elin. Apa ke filter lah, betul pakai makeup. Kalau tak pakai dia seram sikit. Hai Fa. Hello. Makan kat mana? London. London sekarang. Berangan. Saya cuba kontak tu Fah, dah banyak buat simpan brush makeup. Kan best kan? Saya nak nak kena cut sugar ke workout dulu? Kalau you nak you cut sugar dulu. Ya, you cut sugar dulu and then everything else will follow. Sebab kalau you pergi workout ke, pagi-pagi buta pergi gym, malam pergi gym. Tapi kalau gula you tak kurangkan, dia macam sama je. Tapi gula ni bila you cut down, benefit dia banyak tau. Macam let's say muka korang jerawat menggerutu tu kan, cuba korang kurangkan gula, mesti korang akan tengok kulit korang jadi cantik. Asal mak cerah gelap, cerah gelap ni. So macam badan korang cepat kurus. Lepas tu less migraine. Saya cucu mami. Macam I suka minum air masak. I pretty favorite. Boleh tahu berat Fatih tak? Tak boleh. Kak sugar kena kat nasi ke tak? I makan nasi. I tak boleh tak ada nasi. Kak, share sikit rutin akak untuk sentiasa sihat. Minum air. Minum air. Masa berpantang memang nampak hasil. Lepas sampai 48 hari, makan tak jaga. Yes, tak okay. Yeah, that's why. So, masa pantang, kenapa you boleh kurangkan? Oh, tak boleh makan ni, tak boleh makan tu. Habis pantang je terus all out. Kenapa time pantang tu boleh? Memang yang akan turun cepat gila. You minum kopi ke tak? Kita tak minum kopi sayang. Dia bukan tak minum, tak boleh minum. Kenapa? Nanti air pening, lepas tu air muntah. Kenapa? Perut air kembung. So I memang tak boleh minum kopi. I think the last time that I had coffee was when I was 17, 18. So memang tak ada. So bila gigi I kan, ramai orang tanya, buat whitening ke? Buat ini ke? Buat itu? Tak. Sumpah tak. I tak minum coffee. I tak minum air bergas. The only drinks that I minum is air kosong dengan jus. Itu saja. Coffee memang I tak minum. So, I tak ada problem gigi kuning. Boleh jumpa I depan-depan, boleh tengok gigi I. So, kalau korang tak nak gigi kuning, janganlah minum coffee. Sebab caffeine, kawan I minum caffeine, semua gigi ada kuning-kuning. I cannot help it. Memang akan ada. Sebenarnya macam I berus gigi macam biasa je. Berapa lama Fah dari berat badan lama jadi slim macam now? Lama je. Entah. I macam I sekarang kan, I tak timbang. I ukur pakai tip. Bila aku pakai tip, oh dah okay lah. Okay lah macam tu. Spare tire gone. Okay, mantap. I ni banyak benda yang cakap. I kena cover. Sekejap lagi I kena violation kan. Tak boleh lah. Okay. Serius aku tengok Fah pakai tu kali ni. Dia macam merah makna kan. Terima kasih. I jarang pakai merah sebenarnya. Jarang gila sebab I macam, will I look like makcik or not? Kak Fah anak sulung je? Tak, saya bukan anak sulung. Saya nak nombor dua. Arian anak sulung. Minai, macam tu. Kadang kalau timbang berat tak turun. Tapi bila ukur inch loss, korang senang je. If you want to see it goes down, korang pergi jamban je. Korang minum yang pergi ke jamban. Nampak tak ayat? I takut I kena, I takut I kena ni, validation.
korang pergi ke jamban. Dan korang akan tengok berat korang turun. Kenapa keluar ke anak dari international school? Okay, first thing first, sebab international school tu I seorang je yang bayar. Ya, saya seorang saja yang bayar. Lepas tu lagi satu, macam international school, dulu anak-anak I sekolah 10B, diorang tak ajar agama. Macam kalau agama pun diorang akan belajar lah kat rumah kan. Tapi macam bagi I, I nak diorang belajar lebih. So that's why I keluarkan daripada 10B, I masukkan private school lain. Pernah tak akak menolak mana-mana tawaran berlakon drama? Pernah je. Tapi tengok skrip dia macam mengarut je. Rogo-rogo lah, tak nak lah kita. Tudung dari mana? Tak ingat lah sayang. Kita beli kat TikTok shop. Aku tak tahu berapa. Beli Umi. Kau Umi tak ada tudung. Hai Kak Fa. Hai Yomoshi. Oh. Kacak banyak tok. Hai Lokfa. Hello. Nama kita sama Fifa. Hai Fifa. Selama Kak Fa berlakon pernah tak ada pengalaman mistik? Tak ada. Tak ada. Mami sebab saya kalau berlakon mesti saya jadi hantu. Ah, yang jadi hantu. Aku tak tahulah kenapa bila orang ambil apa ambil aku berlakon mesti dia bagi jadi hantu. The main character. Saya tak ingat dah berapa kali apa tu? Berapa kali saya jadi hantu. Jangan letak atas tembok, takut tak sampai nak ambil. Letak tak dalam kasut je. Mantap. Mesti pernah hantar makanan. Terima kasih support GrabFood. Terima kasih sebab abang mendengar arahan saya dan meletakkan di rak kasut. Sebab abang tahu tak, saya pernah order Grab. Lepas tu dia pergi letak kat atas tembok gate tu. Monyet curi. Bukan monyet curi. Aku ni pendek. Lepas tu, you tahu tak, I nak ambil tu, I terlompat. Terlompat, I kena ambil kerusi dari dalam rumah dan panjat pagar itu untuk mengambil makananku. So like ever since I letak dekat note tu, I cakap bang, jangan letak, apa I tulis saya tak ingat, tapi I cakap lah jangan letak dekat atas tembok, tak sampai. Barulah diorang letak dekat depan kabinet tu, cakap alhamdulillah. Seterah gila. Kita ni ketinggian tu cukup, wah. Lepas dia ngadu kat abang Grab Cube. Iya, kita, I pernah cakap abang. Nah, tak tutup bang. Dia tak nak dengar. Dia letak juga, betul dia belah je. Aduh. Satu hal, aku pergi ambil kursi dia dalam rumah. Panjat tembok tu. Tinggi Fah berapa? I mean, tinggi 157. 157. Sangat ketok ya. Kak, akak terkejut ke masa cerita Termulan jadi fenomena ke? Dah expect buat office? Tak expect pun. Kalau masa kita berlakon tu pun kita orang macam, macam tu je. Tak ada siapa dalam Termulan tu yang expect movie tu akan box office. Tak ada siapa. None of the cast, none of the cast Termulan tu expect yang kita orang akan dikejar makcik-makcik. Tapi dalam cerita Termulan tu kan, I macam, apa nama tu? I just kesian kan. Macam kawan-kawan I tak nak kawan I gitu. So I selalu dipeluk makcik-makcik. Kesiannya dia. Macam tu. Dia kan kesian dah makcik kan. Are you a Pisces? No sayang, I'm a Cancer. Cancer? Cengeng. Buat tak, mami tak dekat. Bukan Cancer. Bukan. Mami tak mati. Bukan. Dia horoscope. Horoscope. Mami born on July 13. So kalau dalam horoscope tu dia Cancer. Tapi mami tak ada Cancer. I'm not dying. I'm not dying. Alien apa? Alien. Anak aku ingat aku nak mati. Mami tak mati. Mami tak mati. Alien apa? Covid. Ah, Covid tu sekejap je. Alien apa? Nak nangis dan ada dia. Anak macam, Mami dia cancer. Bukan dia. Kan korang macam tengok lah bagi dia. Alien apa? Alien cancer. Alien bukan. Alien, you're Virgo. Virgo. Virgo ke? You emosi tak? Sebab I cancer emosi. I emosi gila. Sekejap, kalau 20, kalau bulan ni 26 hari bulan, apa dia punya horoskop? Ayah Rhinoceros. Rhinoceros. Gemuk. Akak abang di mana? Don't know. Libra. Oh, Libra. Pisces best friend I. Macam negara. Yang macam interesting, Pisces macam twin kan? Lepas tu kawan I pun twin. Kak, sama macam sini. Kalau sekali emosi cancer ni macam dah tak ada harapan hidup. Ya. Yeah. I emosi gila. I sensitive. I semua benda macam okay, I sensitive. Mini IU Malaysia IV. Ivy kat sekolah. Tapi baik lagi. Ambil dia. Ha? Tapi baik lagi. September Virgo. Virgo boy. Virgo tak elok. Apa? Virgo nama mafia. Ivy mirip IU. Gitu. Saya
Cancer psycho suka guna kuasa reverse. Mana ada yang tak baik? Betul ya, Mami? Huh? Betul ya, Mami guna kuasa reverse? Ini adalah fitnah. Ayah Tafis ya? Ya, betul. Semoga menjadi Pak Ustaz seperti yang diinginkan. Ronaldo Ustaz. Patin kalau nak kahwin, patut cari suami yang macam mana? Entahlah. Yang wik. Cari suami macam mana? Entah. Saya nak jawab soalan tu. Dah kenyang. Kenyang. Dia tadi dekat Amami. Eh, lapar. Dia dah macam azak dia ni. Bagi aku tapi kan tu kalau dah baik, baik sangat, jahat, jahat sangat. Taklah. I tak ni. Dia cakap buruk. I tak jahat. I baik je. I baik all the way. Kan? My baik kan? Wow. Cuma bila I tak okay, semua kena diam. I tak tahu but kenapa every cancer woman kahwin dengan Aquarius man? Bapak Aquarium ke? Aku. Ah, bapak ni Aquaria KSCC. Faham, bawa you pakai beli mana lho? I tak ingat sayang tapi I beli kat TikTok shop. I terasa tudung ni I beli jam 3 pagi or 2 pagi. I was like scrolling. I tukar. Lepas tu macam I tak ingat bila I bayar. Lepas tu daripada next week tu banyak gila barang sampai. Banyak gila barang sampai. I think chiffon silk ni. Tapi sumpah I pakai tudung je, I tak tahu pun kain apa. Bawah tu kain licin ke? I rasa ya kot. Ya kot yang you cakap tu chiffon voile. Tapi kain ni licin. Lens pakai apa? Faham pakai Tammy. Tammy lens. Hai Sadora. Eh dah, kemas pinggan. Cuci. Fatin boleh tak share hair salon yang you pergi masa you free hair dulu? Sampai sekarang pun I masih pergi lagi salon yang sama. I tak tukar salon. Kalau potong rambut, I buat dekat... Ada tu I potong kat mana eh? Alah, apa nama dia? Azlan. Azlan. I potong dekat Azlan punya kedai. Apa nama? Azlan. Damansara. Yeah, is it Damansara? Not Damansara, dekat Mount Kiara. Saya tak ingat apa nama kedai dia. I potong lawa gila. And then lagi satu, I pergi Nurul Hair Station. Duduk rumah pun sis make up ke? Betul, saya duduk rumah lah, saya cantik. Eh, Mami? Tak payah. I duduk rumah cantik. Ada orang duduk rumah, diorang suka pakai bedak sejuk, pakai baju kelawar, baju buruk-buruk. Kita suka cantik. What? I cannot help it. Tu tak lalak fake ke ori? I actually ori. I memang ada tak lalak kat sini. Cuma bila I make up, I kan pakai foundation kan hilang kan. So, tutup sikit. Abang. Foundation sikit nampak tak lalak. Okay, sebab susah nak cari hairstylist yang pandai gunting rambut. Gunting rambut, you can go to Azlan. Butterfly cut dia lawa gila. And then you can go to Nurul Hair Station. Murah satu. Cuba tak yang makeup. Aduh, makeup tebal-tebal je. Cuba transfer sikit duit. Tak ada kan? Oh, ada je. Azlan kalau you nak buat layer cut. Layer cut Azlan yang I suka. Azlan punya layer cut, dia tak tajam tau. Dia bulat. I don't know how to say it. Tapi lawa gila. So, bila rambut you after potong, you dah tunggu 2-3 months. Dia punya cantik tu, dia macam... Macam boy. Macam tu. Dia macam boy. You fighting kan? Bukan. Bukan saja. Apa IGS Azlan tu? I tak ingat. Tapi I rasa... Tapi nama dia Azlan. Yang I tahu, owner kedai tu nama dia Azlan. Azlan. This is Azlan. Can't remember. Crush by Azlan. Betul. Betul, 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 betul. Betul, betul. Tadi ada orang komen. Alamak, aku dah terlepas. Crush by Azlan. Dia suruh potong rambut memang lawa gila. Tapi, I bagi tahu awal-awal. Sangat susah untuk dapatkan appointment. Because like last time, I tried making an appointment for 2 years. Tak dapat. 2 tahun, I try dapatkan appointment untuk potong rambut. Tak dapat. And then, I think like last 3 months or last 4 months back, I tried making an appointment. Tapi pun I kena tunggu 2 bulan untuk I dapat appointment slot. Tapi puas hati. Okay, gunting rambut dia mahal. Tapi puas hati. Apa nak ingat berapa I bayar hari tu? Bulu mata tu mascara ke fake eyelash? Eyelash extension. Mascara. Kalau eyelash
extension dia tak bisa solat sayang. Mami kalau mami buat lipat apa boleh tak jangan tukar sebut dia susah hilangkan. Tak bapa lap pun tegur tadi. Tadi lepas ayam lap, bapa cakap tak lap. Lap lah lagi sikit spray lah. Susah. Anak aku cakap boleh tak jangan sepah-sepah. Oh, kau bila kau sepah-sepah tak apa. Mami ni dah tolong masak. Mami dah tolong itu, mami dah buat ini, buat itu. Lepas tu cakap mami jangan buat sepah. Banyak cakap adat korang. Lap je lah. Ha, dah aku cakap belah pula. Kenapa pula dia komplain nak punya sebuk tu. Jangan tumpah-tumpah. Api kain ni ada, tak tahu lah, ada, ada kari, ada sambal semua dekat aku punya runner. Tapi warna rambut kat Selu mana cun? Kalau warna rambut, I would suggest korang pergi Nurul. You pergi Nurul Station. I colour rambut I semua kat situ. I tak berani pergi tempat lain. Can I wear tissue please? Bisa. Cuti sekolah, mak-mak banyak kerja. Cuti sekolah. Anak I tak cuti lagi. Anak I cuti next week. Ini dekat sekolah. Sekejap lagi I nak ambil dia. Lens Fatih lawa, lens apa. Kita pakai Tammy sayang. Did you wash the plate? Oh no. Yes. Pinggan masuk sendiri. Mantap. Bagus, bagus. Nanti lawa lah Fatih ni. Lens berapa mm? 14.2. Lens lawa Fatih. Lens apa? Papa pakai Tammy. Besar dah Aryan. Ya. Yeah. Dari misai lah. Tepilah. Dia nak tengok Aryan lah. Adik dengar cakap mami tu, mami mengamuk. Abang tahu tak dia? Lebih 10 orang tanya lain dah boleh buka beg kuning. Tapi buat Tammy Lens, dia orang dah stok jual dekat TikTok. Ah, si mami, dia ayam, ayam handsome. Si. Ani gibong. Dah gibong. I dah try my luck buat appointment kat Azlan. Oh my god, I wish you all the best. Cantik gila, haircut dia lawa, lawa nak mampu. Ni pun I tunggu rambut I panjang sikit lagi. I nak pergi buat potong rambut lagi. I'm just gonna go there for my haircut. Haircut, pergi dekat Azlan. Colour rambut, pergi dekat Nurul. Nurul cantik and then murah. Macam hari tu I buat treatment colour potong macam trim my ends kan. She charge me dalam RM450-500 macam tu. But all in one macam tu. Anak soleh mami, ayin. Ni ada tak? Hai ayin, anak soleh. Tidur apa tu tak tahu sayang. Dia beli kat TikTok shop. I pun tak tahu ni tu apa. Dia tak ada. Kat ujung-ujung bagi tahu tudung apa pun tak ada. So kita tak tahu tudung apa. Kita tahu dia sampai. Mami, Dida mana Dida? Dida lipat kat luar. Dida lipat kat luar. Nina tengah baik susu kan anak dia. Korang kasihlah, apa ni, Fah kasihlah pakai apa-apa melo. Tak lah, ada yang tak elok. I tak boleh pakai tudung colour grey. Dia akan nampak suram, sedih, sendu. Fah, you makan suplemen apa everyday, boleh share? Suplemen yang I makan is only dua je. Sugar Daw dengan Bovina. Cap. Kalau korang nak nak I letak beg kuning tak? The only suplemen yang I makan. I tak ada makan suplemen lain. Satu, Bovina is for your female feminine health. Kalau korang ada masalah kau ketut ke, lepas tu bawah korang tu macam something-something ke, boleh try benda tu. I ada 4 years dah makan. Benda sama I memang tak ada problem. Garut-garut tu tak ada. Segar aku nak cakap. Problem tu I tak ada. Lepas tu untuk rambut pula I ambil Sugar Daw. So I punya kuku kuat gila. Bagus untuk kuku, bagus untuk hair growth, and then bagus untuk your skin as well. So macam yang I makan ni all in one. Sebab I makan dua je lah. I letak pakai kuning. Nak ke? I 9 tahun prospect. Ya, yeah, ya yeah. Tu dia tanya. Ya, yeah, okay. So I ambil ini je. Sekejap antara dua ni je kita ambil. Sebab ramai no nanya. Eh, asal tak boleh add? Sekejap. Kita add lagi sekali. Ni je vitamin yang I makan. Vitamin lain tak ada. By now guys. Okay, korang tengok yang nombor satu tu. Itu yang I selalu cakap dengan korang, I makan. Itu memang I makan. Dia kalau korang ada masalah. Eh, jangan duduk sini. Di sana. Korang ada masalah perempuan-ish. If you know what I mean, girl. Itu, nombor one. Sebab last time, orang banyak tanya nak beli kat mana, nak beli kat mana. So, I letak cakap showcase I sebab kita tak rarak wah nak, kita nak reply DM satu-satu bagi tahu beli kat mana. Lepas tu aku cakap ada kat TikTok shop. So ada tak je dekat aku punya apa? Ada tak kat aku punya showcase, senang. So aku patin high. Tapi yang Bovina ni kan, let's say harga dia memang quite expensive, tapi kalau korang sejenis macam
nak jimat duit, boleh je korang makan makanan yang ada prebiotic-prebiotic macam tempe, tahu. So, korang search lah prebiotic food. Both supplement tu you makan bila and berapa. I makan sebiji sehari, sehari sebiji saja. So macam let's say after period. After period tu kan, like once everything dry up, 3 hari tu I akan macam boost. Macam nak cakap, I akan ambil 3 hari after dah settle, 3 biji. Lepas tu hari keempat tu I akan makan sebiji sampailah my next period. I mean, keluarkan habis everything. I tak perlu pakai panty liner. Korang tak payah pakai panty liner lah korang. Kalau korang ambil Fofina tu, no need. Fofina ni buat skin jadi bersih, betul. I makan 4 tahun dah. So macam orang cakap, oh you makan supplement apa? Supplement ni je I makan. On period cannot take. I don't take it on my period. Period I tak ambil. After period, yes. But I'm not sure whether you can take it on your period or not. Tapi I tak ambil. Ini touching me. Eh, pukul berapa sekarang Aryan? Tengok je. 49. Okay, I'll be leaving in 10 minit. So, 4.19. Syahlah, tutorial tudung. Korang, tutorial ni tudung yang paling senang sekali ni. Sebelum korang pin tu, lipat. Lepas korang pin, lepas tu dia sangat panjang. Satu tu korang tarik. Lepas tu satu korang bawa ke sini. Lepas tu I pin dekat atas ni bagi dia tak bergerak. Settle. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, I nak tutup beg kuning. Okay ke? Ya je lah. Nanti lah. Kenapa? Nanti I takut I kena violation because I'm not holding the product. So kita tutup wak. Boleh tak I tutup beg kuning? Bye. Siapa lambat okay, tak so, dapat. Boleh je. Korang nak beli boleh tengok kat showcase I. And then lagi satu macam vitamin for hair, skin, bulu-bulu, bulu mata ni nak bagi grow yang baru, I akan ambil sugar doll. Itu je ambil daripada 2019 sampailah sekarang. Semua beri cepat tu. Korang cepat, I nak tutup bag kuning. Sekejap, I buka balik. Okay, I tutup bag kuning. Kita tutup bag. Kira 10 second. Baru untuk usaha. Okay, sambil. I nak tutup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tutup, bye. Okay, I nak tutup. Sekejap lagi kan. Siapa lambat? I kena violation sebab I tak pegang. I don't have the product with me. The product dekat I punya violation kod dah 9 je. Eloknya sister pakai bawal. Tak macam makcik ke? Macam makcik lah. Nanti buatlah video tutorial. Lambat lagi. Kalau korang nak tengok I buat tutorial, takkan terjadi. Umat Nabi Muhammad tu ni I pakai jadi je setengah jam. I duk ejar tukar setengah jam. Korang rasa kalau I buat tutorial tu takkan muka I nampak macam nak bunuh orang sebab nak pakai tudung pun setengah jam. Lens kot apa Fah pakai pecan. Ha, pecan. Pecan guys. Mami pakai kod pecan Tammy 14.2. Assalamualaikum Aryan. Waalaikumsalam. Umat Nabi Muhammad cakap dengan Aryan. Buat tutorial mau 4 jam ya. Nak gosok lagi, nak cari tak boleh lah. Ai tak ada kesabaran itu. Tak macam makcik pun macam anak dara. Mana ubal? Tak ada. Tapi anak jual kasut dia. Siapa nak beli? Tunjuk. Okay. Kita jual kasut dia. Kita nak jual 300 je. Siapa nak? Mampus jual kasut. Tapi aku tak pakai pun. Ha, tak pakai pun. Banyak gila. Bawal buat muda. Ya ke? Saya ingatkan Syar yang nampak muda. Ke saya salah? Saya letak dalam. Eh, hey, bawa seluar ni. Ivy ambil lah. Eh, Mami ambil lah. Mami tak pakai nanti kena soal. Baik jual. Betul tu. Kalau tak pakai Mami hantar, Mami ambil. Kalau betul, kalau kasut tak pakai, memang korang akan kena soal. So I nak jual kasut. Okay, korang nak color apa? Kita ada color merah, hijau, biru dan sebagainya. Ada banyak color. Korang suka color apa? So I nak let go satu kasut. Harga 200, 300. Okay, jom kita buat live jual kasut. Okay, saiz I tak tahu saya apa. Saya apa kasutnya? Saya akan jual. Ha? Tak boleh jual. Berapa saya kasutnya? Depend on brand. Basically? Depend on brand. So ni saya apa? Yang ni 9. Okay, kita ada saiz 9. Eh, tak, ni 8.5. 8.5. So, sebab dia LV. Okay, sebab dia LV, I nak jual 200 je. Hey! 200 je, siapa nak? I pun pakai once. Tak pakai pun? Apa? Tak pakai pun? You tak pernah suruh I pakai kasut apa? You tak nak pakai?
Isteri saya tak pernah beritahu saya suka pakai kasut apa. So, saya pakai kasut murah-murah saja. Okay, lock 8.5 LV 200. Mantap. Kita ada LV color biru. Kita ada LV merah. LV ni ada, kita ada macam-macam color. Ada biru. Kita ada merah. Kita ada oranye. Ada ke oranye? Oh, kita ada. Oranye tak pernah pakai. Kita ada oranye. Pun LV juga. Dia, tapi dia lain sikit. Oh, dia ada bunga-bunga. Ha, ori ke bundle? Original bang, tapi kita jual harga bundle bang. Kita original. Kedai. Bawa kedai bang, bawa kedai. Tak sempat pakai lagi. Aku nak jual satu kasut dia ni. Hey, ke korang nak? Ke korang nak Air Jordan? Ni Jordan eh? Nike. Oh, kita jual kasut favorite dia. Tapi yang ni lagi lah, tak pernah nampak dia pakai. So kita ada. Sebab dia memang kau untuk pakai? I nampak last dia pakai kat London. Okay, korang nampak violation. Okay, korang nak berapa? Beg kuning please. Tak ada beg kuning. Ni korang kena screenshot hantar kat I. Kita ada ini. Lepas tu lot 300 boleh? 300 beg kuning. No. Bapa tak pakai ni. Ni boleh bagi pakai. Sebab sebab I tak suka. Ni ni. So bawah sekali. Ni? Yes. Kasut elektronik. Okay, kita ada kasut ni boleh. Boleh plus-plus. Ada kasut elektronik. Betul lah. Kasut ni sebenarnya boleh berlampu. Glow in the dark. Tak ada bateri, tak ada bateri. Tapi dia tak ada bateri. Ni boleh plus-plus. Okay, kalau korang suka. Ni saiz apa? Tak tahu. 9. Nak jual? Nak jual. Aku nak buat kabut sale. Ni boleh jual? Okay, ni saiz 9. Siapa nak beli? Siapa mahu? Siapa mahu? Nanti korang tengok tapak dia masih noise. Masih nice. Nantilah aku tu sikit lah. Tapi macam pakai sekali je. Pakai sekali je. Lock. Ada orang nak lock. Nanti awak screenshot, awak hantar kat saya. Apa tu? Air Jordan 4 ada tak nak jual? Air Jordan 4 apa tu? Saya tak pakai. Tu Air Jordan 4. Jordan 4 mana? Kan. Kita ada merah. Collection. Sebelah merah. Sebelah merah. Ni Air Jordan 4. Oh ni? Ni okay. Kita ada tapi warna biru. Okay. Kita ada Air Jordan 4 kali biru. Travis Scott. Travis Scott guys. Tengok tapak je. Okay, kita nak jual RM200. Hey, RM250. RM250. Kamera tu dah jual ke? Kamera tu dah jual lah. Kamera tu dah jual dah. Hari Sabtu ni hantar lock. Okay, bye korang. Nak lah aku buatlah dia tadi. I sebenarnya nak jual. I nak jual Nimbai Fa'ai. I tak tahu. Dah lock macam mana nak payment? Oh, lama. Kalau ada dua orang payment, kena bagilah kan? Betul tak? Kalau ada orang buat payment, kena jual lah kan? Dia buat payment ni, tak ada bank account. Ha? I akan bagi? Don't. I bunuh diri. Dia kasut I lah. I dah beli kasut. Kat dia zaman sekarang kasut semua tak rawat. Dia bagi alasan kasut semua tak rawa. Ni baik main baru mamat. Kena jual. Ya. Kalau orang dah buat payment, nak tak nak kita kena jual sebab duit kita dah ambil. Betul tak korang? Ada lagi satu. Tapi kasut tu selalu pakai tak payah. Kita akan jual kasut yang dia tak pakai. Boleh refund? Tak payah. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Okay lah. I nak ambil IV balik sekolah sebenarnya. Eh, I ambil. Okay. Pergilah. Dengan baju lah ni. Baju. Wah, you beli ke apa? Cakap tak air. Untuk awak. Nah, awak dah banyak baju awak bagi. Muhammad tak pernah baru. Tak ada banyak baju. Baju apa? Dah baju anak. Sebab kalau I beli barang ni dia mahal. Kalau I beli baju sekali, baju ni murah. Dapat diskaun? Dapat diskaun. Okay, baju dah nyesal. Itulah ambil lima, Fah. Fatih ada berapa orang anak? I ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Yang ni I punya. Eh bukan 8. Anak I 1, 2, 3, 4, 5. Anak I 5. Cucu I ada 3. Cucu I ada 3. You all berdapat. Tak sampai sebulan lagi I dapat cucu. Okay, sekarang ni I nak buat Fah nak buat ni. Apa nama tu? Kiat tujuk botol limpa Fah kita. Ha, tak jadi sebab kita tak ambil IV. So kita boleh buat live. Termasuk kucing ke? Betul. Termasuk kucing. I baru je dapat cucu 3 orang. Is that sachet is that? Ke yang kosong? Cicit dah berapa orang? Cicit belum lagi. Sebab I akan make sure I tak dapat cicit lah.
Kita tak ready nak jadi moyang awak. Mami dah jadi moyang lah. Belum lah tu cu. Minoy dengan Dida kan anak. Ha? Eh, Mami jadi nenek, nenek. Ha. Ada jadi nenek lah korang. Alam lagi Mami jadi cicit. I akan make sure I takkan jadi cicit. Habis semua aku mandukan. Mandu kat anak-anak Minoy. Bukan anak Minoy. You pergi ikut ni, pergi ambil Ivy. Tahu lah. Fatih suka dengan surah ke? Ya, suka. Ni air ni eh? Kat belakang tak ada. Kalau kat depan ni ada. Surah-surah. Bukakan lampu ni air macam gelap lah. Tu lampu kat sana. Sini Mami dah buka. Ah, baru dah terang. Lens apa? Pakai Tammy. Tammy lens. Main botol limbah Ifa. Arian tolong Arian. Yang ni, Arian tahu tak kotak botol tu? Okay, Arian tahu Arian akan ambil. Macam mana nak jadi cantik? Awak pakai makeup. Lepas tu, lepas awak pakai makeup tu, awak pakai filter. Confirm cantik. Yang ni, awak pakai Tammy. Tengok mata air. Ini awak pakai Tammy. Baiknya Arian. Baik ada buat no. Fatin dah tak berlakon ke tak? Saya tak berlakon. Saya berlakon dekat rumah je. Ha, sekarang saya tak berlakon dekat drama. Saya berlakon-berlakon okey. Ha, pura-pura okey gitu. Brownies avatar. Ini Fafa pakai pecan. Tammy tak ada kat TikTok. Last time ada but I'm not sure nak beli kat mana. Sebab last time saya punya Tammy lah semua saya beli dekat TikTok saja. Website. Okay. Saya nak bagi tahu korang. Ni bottle 5x4. Let's see korang beli 3. Korang akan dapat bottle ni secara percuma. Harga dia RM59. Tapi Fafa bagi free je. Sebab kita memang suka buat amal jari awak. Tapi awak kena beli 3 box lah. And bottle dia baru sikit glass. Dia, I bought bottle ni sebab itu kenapa? Sebab I nak dia estetik. Gitu. Estetik pergi pilates. Pergi ni kan macam dia tak bottle macam, you know estetik? Dia macam make kan? Dia macam colour-colour. I love the colour. So, I pilates, I bought bottle ni. Baru sikit glass ni, okay. Kenapa buat macam tu, Yan? Kau ni macam skipidi dah. Oh, benda tu. Tim, bila nak datang cyber lagi? Tak tahulah awak. Cyber. So, korang tengok eh. Bottle ni, kalau korang tengok, I lukis sendiri. Okay, the reason why, masa I buat bottle ni kan, I tak tahu, I rasa ada kecelar ruang identiti. So, yang ni semua I lukis sendiri. Ni I lukis sendiri everything. Okay, korang tengok ni. Comel kan? I lukis sendiri. Lepas tu, I macam, ish, buat dia punya kotak tu. Walaupun I tahu korang akan buang kotak ni, tapi Aku nak juga. Aku nak juga cantik. So, I buat macam dia comel-comel. Lepas tu kan, dia macam, sebab tu I cakap kecelaruan identiti. Kenapa kecelaruan identiti? Sebab bila korang buka, tiba-tiba dia macam, eh, tak ada pun kata-kata tu. Kenapa botol, kenapa dia punya box dengan botol dia lain lah gitu. You lukis ke? Ya, yeah, saya lukis awak. Saya masih lukis. So, ada macam, kalau korang tengok, box yang ini, yang ni pun I lukis sebenarnya. Dalam celaru boleh marketing. Ya. Yeah. Sebab I dah lukis-lukis kan. Lepas tiba botol ni I tak nak cute-cute. I macam botol ni I nak dia kosong-kosong je. Lepas tu nak kalau rose gold gata gitu. Lepas tu macam okey lah, boleh lah. So, kalau korang tengok, ni, yang ni kan, I buat sendiri. Buat sendiri as in eye colour. So, this one, I pakai acrylic, apa? I pakai acrylic. So, I conteng-conteng colour orange. Then, I scan, then I letak dia dekat bottom ni. So it's very, dia ada personal touch. I memang suka. Yelah, aku bergaduh lagi. Tak, tumbler biasa tahan sejuk. Tahan sejuk, tahan panas. Sebab kita pakai borosilicate glass. Ada jual botol saja. Ada sayang, kalau botol 59. Kejap, I akan buka beg kuning. Tapi kalau I buka beg kuning, sekejap je. Boleh tak? Botol jadi macam tadi. Kita buat macam tadi lah. Macam buka beg kuning. Tak tahu nak percaya ke tak you lukis. I memang lukis lah. I buat acrylic painting. Kalau siapa follow I daripada masa I free hair dulu, you guys would know yang I melukis pakai I punya iPad. Kalau korang follow I lama lah, you guys would know I melukis pakai iPad. So yang ni I buat sendiri. It's actually tak adalah lawa mana, tapi macam, you know, so it's very personal touch. Kaca ke botol tadi? Kaca sayang. Botol tu borosilicate glass. Boleh tahan sejuk, boleh tahan panas. Tahan berapa lama sejuk tu? Aku tak sure lah. Tapi sebab dia bukan termos. Tapi okey, boleh saja. Kejap. Boleh tak baik kuning ke? Boleh tak? Nak tengok awak. Tahan berapa lama kalau isi sejuk? I'm not sure. Kita pakai tu estetik je.
Lim by far kalau Nenden boleh. Nenden astaghfirullah. Boleh sayang, boleh, no problem. Try lah isi. Gitulah. Dari first launch LBF dia memang betul-betul bangga dengan packaging dia. I tersangat bangga because it's like my personal touch. I suka gila. So masa tu kan macam nak buat macam mana. Lepas tu macam like, yeah, I nak lukis. Tapi macam masa tu I buat macam lukis macam buruk. Lukis buruk lah sekali. I ambil punya brush, I ambil kalau orange, I macam cucu. Tiba-tiba lahirlah. Ada tak beg kuning lah, dia kena violation lah. Boleh, okay, I letak beg kuning. Korang nak beli, korang boleh beli. Letak... tapi ni mami showcase. Apa dia? Mami showcase, mami boleh letak. Hah, showcase. Ni mami tunjuk. Ah, tak showcase. Okay, let's see lah, korang nak beli boleh. Fadal letak, dah buka beg. Bukannya buka kalau bag. Kena beli tiga dulu. Okay, so let's say korang beli ni tiga, korang akan dapat ini secara percuma. Tapi kalau korang tak nak beli ni, korang nak beli ni je, boleh je. This one is RM59. Tapi baik korang try Lim by far. Dah alang-alang tu kan. Beli tiga free ni. Coffee punya flavor dah tak ada ke? Tak ada sayang. Kita tak pernah ada coffee flavor. Apa pun ada flavor coklat. Baik, warna pink dah tak ada. Tak ada sayang. Yang pink kita dah discontinue. Tengok botolnya ni. Ini adalah botol dia. It's borosilicate glass. Yang ni kalau rose gold. Ini pun manja-manja rose gold. Lepas tu ada Cino eh. Ni by far. No, besar. 1.1 liter tak silap I. Botol ni kalau jatuh pecah ke? Pecah lah sayang. Sebab dia macam more to aesthetic. So macam I pergi pilates ke, I pergi macam you know, just for the aesthetic side. Nah gitu. Kita memang gatal lah. Kita apa-apa yang aesthetic ke gitu. Weh sayang gila kena jaga botol kalau tak nak jatuh. Ha, sebab tu kita cakap awak order 3. Kita bagi free ni lah. So kalau macam jatuh tak terasa sangat. Fasha lah, apa you makan everyday ke you makan macam biasa? Lepas tu minum LBF. You, I makan macam biasa. I makan ayam gepuk tau global. I makan ayam penyet dengan ayam gepuk sama je. Ayam gepuk, I makan nasi Arab. I makan macam-macam benda I makan. I tak ada kontrol-kontrol. Ini tak boleh, itu tak boleh, tak ada. I makan sahaja sebab I ada Lim by far. So kalau macam nak hilang-hilang spare tire, boleh try. Awak boleh letak, kita dah buka bag. Kena buat bag cover for the bottle tu lah. Sebenarnya asalnya I memang nak buat ni untuk free gift. I nak jual. Lepas tu macam ada few of my customer, dia cakap Fah nak beli. Satu sachet kalori berapa? 86 kalori saja. Satu sachet 86 kalori je sayang. Aduh, okay. So ni, this is what you get inside. Dalam ni ada 10. Tapi nasi suku lah kan. Actually I makan, I tak control pun berapa I makan. Cuma I takkan boleh habis kalau ambil banyak. Macam ni, dia apa comel kan? Ha, boleh buat 10 je lah. Sebab mulut I nak buat 15. Tapi macam tak muat. Dia macam, macam mana aku nak sumbat? Kena minum tiap hari ke? Boleh saya ambil sebelum sarap. Sarap? Sarap. Ini kita ada dua flavor. Satu double coklat. Kalau you all tengok, double coklat dengan coklat caramel. Minum dulu ke? Makan dulu Fah. Minum dulu. Sebelum sarap. RM berapa? 79 sayang. Tapi kalau korang ada apa ke nama tu? Ada voucher, pakailah voucher, lagi murah. Beli 3 dapat free bottle. Kan dia comel kan. Nah, so proud of it. Double coklat sedap sangat kan? Double coklat sedap. Macam the difference between the two flavor adalah satu ada oat, satu lagi tak ada oat. Ha, tapi dua-dua coklat. RM berapa? Asal aku baca soalan yang sama. Ha. Tak rasa nak pasang. Tapi nasi suku. Oh bukan. Tak. Macam I, nasi tak suku. I makan je. Sehari satu sachet. Ya yeah, betul. Dan beli tumbler. Masih. Encik awak tengok betul-betul. Cute tak? Cute tak? Ni I lukis pakai iPad I. Fah keluar kalau FBF flavor baru nak try. Ya Allah. I tak tahulah you. I kan. Nak keluarkan flavor tu sampai nak nangis-nangis. I buat R&D. Sebab every time macam sampai sampel, I pergi hantar balik. I macam bukan hantar balik, I cakap Akila redo. I dah tak ingat dah berapa kali I redo the flavor. Sebab tak dapat macam mana coklat punya effect. Even tu lah I buat, okay, konjek banyak ni, ini banyak ni. Tapi tak jadi. Dia tak sekenyal coklat. So just like ni macam holy grail I. So macam bila I try buat flavor lain, dia jadi macam aneh-aneh. Eh, bapak mana? Kat bilik. Kata ambil Abby. Tahu lah.
Minum tetap makan. Banyak. Itu awak kena DM saya. Nanti saya ajak awak. Kita tengok the root problemnya apakah. Okay, I nak tutup beg kuning sebelum aku kena violation lagi. Okay, I tutup beg kuning, okay? Kita tutup beg kuning. Sekejap lagi, I buka lagi beg kuning balik. Alamak kau. Sekejap lagi, I buka balik. So, like, every time I buka, I kena tutup balik. Kita, I cannot afford any violation. Sebabnya, I tu I kena violation. Lepas tu, I dua hari, I tak boleh. Wildlife. I macam, why buka kena tutup balik? Sebab nanti dia akan cakap, I'm not promoting the product enough. So, I'm macam like I'm holding the product. Kalau macam product tu terkeluar sikit pun, nanti I macam akan kena juga. So, sedikit susah untuk kita buat live. Dessert you makan tak makan? I suka makan cake, dessert, ice cream. Kadang-kadang kita makan. Pegang apa tu? Kita pegang bottle, boring sikit glass. Strictnya TikTok. Yeah, dia sangat-sangat strict. Dia macam bila I sebut satu ayat tu kan, tiba-tiba tup I kena. Lepas tu tak boleh live. Tak boleh live, tak boleh letak back kunting. Everything all hilang. Macam-macam I punya violation point dah 9 dah. I macam nangis kita walk. Penat. Lepas tu bila I buat live dekat Limbai Far. Ya? Tak ada, tak boleh. Apa? Bila? Tunggu apa? Tunggu apa? Apa apa? Kan sudah tu tak bersih. Apa tu Fah nak tengok? Bottle Limbai Far. So let's say macam korang beli 3 kan, korang akan dapat free bottle ini. Dia boring sikit glass. Basically dia macam for the aesthetic lah. Aesthetic macam pergi pelatih buat bottle gede-gede macam tu lah. Sebab I tak jual pun sebenarnya. Tapi sebab macam ada orang nak beli bottle saja without buying Limbai Far tu, nice cakap okey lah, takpelah jual je lah. Tapi kalau you beli 3, I akan bagi 1. Do you go to Pilates? Yes. For the sake of aesthetic, I go. Because Intan Najwa forced me to go. Last time lah. And she was like, Fang, kau kena pergi pelatih, kau kena ini, kau kena itu, blah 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 blah. Lepas tu perempuan tu mengandung. Lepas tu tegelah, I kena pergi pelatih dengan siapa? Dengan orang lain. So, orang yang menghasut I untuk pergi pelatih tak pergi dengan I. So, sekarang ni I kena tunggu dia beranak dulu. Lepas dia dah beranak, baru I boleh pergi pelatih dengan dia. Masalah tau. I dah siap beli socks. Pilates socks. I dah beli yoga mat. I dah beli macam-macam. Semua memang untuk I pergi dengan Intan. Sekali perempuan tu macam, sorry babe, I pregnant, I tak lagi pilates. Aku macam okay. So aku pergi sorang-sorang lah ni. Cakap tak apa-apa, jangan risau, nanti aku lepas beranak je kita pilates lah gitu. Wah, pakai merah lagi. Ya, merah mak ngah. Apakah tuduh lagi cantik sendiri macam tak. Dia berseri tau tak sebab apa. Sebab kita pakai makeup. Tapi pilates seorang sangat enjoyable. Dia enjoyable. I pergi pilates pun banyak kali I pergi seorang. Dia enjoyable. Tapi after pilates tu, after I nak lepak dengan siapa, nak borak. Selalu macam kalau bila I pergi seorang tu, I akan pergi pilates. So tu I pergi minum I punya coklat tu, hot coklat. I pergi seorang-seorang. So macam sunyinya. Sebab I tak ramai kawan. I tak suka ramai kawan macam tu. Betul, kalau pergi office bila tak pakai makeup mesti orang tanya, are you okay? You look tired kan? Bila tak pakai makeup cakap pucatnya ni. Bila pakai makeup tebalnya. Diam. Kau diam lah macam tu. Tapi besok I nak pergi pilates. I pergi pilates sekolah 8:30 pagi. Nak perfume? Ha? Kita tak jual perfume. Fah lama tak kawan dengan I. Wiwi. Kita pun tak kawal awal. Kita busy walk. Fatin bila nak buat meet and greet jumpa peminat. Risau. Tidak akan terjadi. Tak ada maknanya buat meet and greet. Korang boleh tengok saya kat TikTok. Korang start rapat drama Masa Kekasih Paksa Rela ke? Drama tu ada ulang-ulang tayang kat TV9 sekarang. Ah yes. I kenal Intan Masa Kekasih Paksa Rela. Daripada situ sampailah sekarang. Macam I kalau bekerja dengan orang kan, I takkan kawan dengan orang yang I bekerja with. Kan tak macam, contoh I berlakon dengan dia ni. Lepas tu, cerita tu dah habis kerja, I bawa dia lepak outside of work. I jenis tak berkawan dengan orang dalam industri. I kawan-kawan tapi dia more to hi-hi bye-bye. I just don't think it's necessary to make friends. Walaupun banyak orang cakap I sombong je. Orang macam, oh Fatin ni jenis tak berkawan dengan orang, jenis main phone je. Bila tengok takkan main game. I mean like it's good. Orang tak boleh nak cakap buruk pasal I lah. Sebab I bukan jenis bergaul dengan orang sangat. So I tak berkawan dengan orang dalam industri. So macam bila Intan,
tak tahulah, I rasa maybe sebab kita orang ada vibe-vibe rupa gila tu kan, so dia boleh instantly click. So that's why I kawan Intan sampai sekarang. Sebab dua-dua gila. Yuna pun sama. Yuna, I kawan dengan dia start cerita The Goddess. So daripada The Goddess tu, I macam, oh okay, eh sewil kan dia ni. Okay, dan kawan sampai lah ke sekarang. Fatin dengan Mimi Harris tu kawan berapa lama? I kawan dengan Mimi, sekejap, Ivy is 9 years old. So I kawan dengan Mimi 11 ke 10 tahun. Sis tu kotak apa? Ni kotak I punya borrow sikit glass. So let's say, kalau korang beli Lil, korang beli Lin, korang beli Lin by far, LVF ni korang beli 3 box, korang akan dapat free. So botol ni, sebenarnya dia botol estetik, gatal-gatal je, gede-gede. So kalau korang tengok kat ada gambar kartu-kartu botol Lin by far, colour orange dengan pink ni, yang ni I lukis sendiri. I lukis sendiri, ni semua I buat. Sebab konsep dia berangan. Itu bila design botol dia, tak ada kena-kena pun dengan lukisan tu. Sangat-sangat lain. So this is the borrow skate glass. Kalau korang beli 3 box LBF, I akan bagi korang this one for free. Tapi kalau korang nak beli botol saja pun boleh. Tapi macam, try lah Lin by far. Korang try Lin by far, dia korang dapat free. Bila tentang bulan versi dewasa akan muncul? Not sure. Never. Besarnya lah, besar gila. Kalau muka I ni, lebih sikit. Yang Pak Fatin dengan Intan kat event masa kat Shah Alam Dewan Raja Muda Musa time tu. Bila tu wawak. Hi my twinnie Afifah. Pernah jumpa borak-borak sekejap selfie kat kedai kopi Brunei dulu. Oh hi, I remember you. You duduk kat luar kan? Ingat. Lah ingat lipstick dalam tu. I will never sell makeup. Sebab I sendiri pakai makeup orang. Lamanya tak nampak sis, ada je. Kita ada je dekat sini awak. Cuma kadang-kadang live, kadang-kadang tak. Okay. Mata pulak. Tanda tangan Fatih ada kat botol tu tak? Tak ada lah sayang. Kita tak sign-sign. Kita pakai sign. Kini dah personal touch dah. So kalau sign tu dia macam, macam cringy. Sebab botol design sendiri, kotak design sendiri ya gitu. Nanti buat makeup-makeup okay malah. Nanti ambil Ivy ke tak, I tak ambil. Cantik lens kot apa. Yang ni pakai pecan. Apa cerita pasal side mirror tu? Dekat kawasan perumahan I, monyet curi side mirror. So mula-mula dia curi Alphard punya side mirror. Dia curi satu. So and then dia curi lagi. So masa tu I pelik gila. Sebab I macam I drive balik rumah, side mirror tu ada. Sebab kalau tak macam mana I reverse kereta tu? Kalau side mirror tak ada, I tak nampak kan. But the car is park macam biasa, tiba-tiba side mirror tak ada. So ni masa tu mulalah terkeluar ayat seperti mungkin budak-budak ni main bola kena dekat side mirror pecah, maybe diorang sorok ke apa ke kan. Lepas tu I macam, tapi kalau pecah mesti ada sepihan kaca dekat tepi-tepi tu kan. Tapi tak ada, it's like completely clean. Clean gila-gila. Lepas tu macam okay. Lepas tu one day ni anak I jerit cakap, mami monyet curi side mirror. I just like, hah? Monyet curi side mirror? Sebab I perasan my neighbour semua. Sekejap, I nak block. Okay, I perasan neighbour I semua tutup diorang punya side mirror pakai plastik. Like literally plastik tu diorang ikat diorang punya side mirror. So macam bila I lalu macam, peliknya why is everybody covering their side mirror? Okay lah. Lepas tu bila macam I turun, I literally you tu tak I nampak monyet tu buat apa. Tahu tak side mirror eh? Ni side mirror, dia dekat side mirror tu dia macam ni. Lepas tu pop, side mirror tu terlepas. Lepas tu dia belah. So I macam, ish, monyet curi. Lepas tu bila I punya neighbour ada DM I, dia cakap, Fah, kita orang punya side mirror pun dah banyak kali kena curi. So I tak tahu, but I rasa monyet tu ada komplot ataupun dia ada business yang jual side mirror. Sebab so, banyak gila side mirror. Side mirror Alphard dah 3 kali ke 4 kali curi. Lepas tu McLaren punya. I tak tahu macam mana dia ambil. Padahal side mirror tu dah flip lah. Dah flip ke dalam, dia masih boleh ambil. So sekarang ni kat rumah, like before tidur malam kita orang akan pasang plastik, ikat getah tu bagi dia tak boleh ambil side mirror tu. Kuat betul monyet tu. Serius, you tahu tak monyet tu besar mana? Besar anjing, you tahu tak? Besar gila babeng. Ni bukan monyet kera, it's literally monyet. Yang I tak tahu, I dah ambil gambar diorang last time. I dah ambil gambar monyet tu. Masa tu dia panjat rumah I, rumah I dia tingkat kan. Hanya kat atas tu dia tengah lipat kat tepi tingkat. Macam gila, besar gila monyet ni. Alah kot. Lepas tu macam bila dia dah curi-curi side mirror ni, I sampai rasa macam, I rasa dia komplot lah. Dia mencuri apa, dia mencuri side mirror untuk dijual. Maka apa sih monyet tu besar gila? I'm not sure, tapi monyet tu besar gila.
besar, lepas tu dia dah beranak pinak. So macam dia selalu lepak dekat belakang rumah I. So macam I tengah masak-masak kan, buka tingkap sikit tengok baby monyet tu tengah nyot-nyot-nyot mak dia. Ada gang ke? Not the gang, they have the whole family. Memang satu keluarga diorang kat sini. And bila diorang jalan, they don't just walk alone tau. Diorang bila jalan, monyet-monyet ni, dia ada gang dia mesti 5 orang atau 6 orang. 6 ekor, sorry. 5 atau 6 ekor monyet berjalan, ya. Pak Ada tak tahu nak buat apa. Tapi yang bagusnya dia tak masuk rumah lah. Cuma yang diorang curi tu side mirror lah, macam nak buat kereta. Itu pun baru tukar side mirror Alphard. Mula dia curi satu, lepas tu dia macam tadi nak pergi repair, lepas tu baru perasan dua-dua side mirror tak ada. Dah tak tahulah macam mana bawa kereta tadi pergi tukar side mirror, tapi lawak gila lah. Imagine driving without side mirror kiri kanan. You ada side mirror tengah tu je untuk tengok belakang. Sebab dia suka tengok cermin, I rasa lah. I rasa dia macam curi cermin, dia bagi cousin dia, bagi anak dia, semua duduk pagi-pagi bertukar rambut ke apa ke, I'm not sure. Tapi tak ada orang pun kat kawasan perumahan ni yang nampak cermin tu pergi mana. Dia vanish. And orang tengok kat CCTV semua, memang monyet tu yang ambil. Memang bukan manusia yang curi. Memang monyet. Memang nampak monyet tu duduk kat side mirror you. Dia goncang-goncang-goncang-goncang. Pak, nampak dia pegang macam cermin tu, betul dia belah. Bila tengok cermin hilang. So hari tu, I pasang plastik dekat I punya side mirror kan. Sebab dia orang cakap kalau plastik tu, monyet tu tak suka punya plastik tu. So, I pasang plastik tu, you tahu tak dia tarik plastik tu. Lepas tu nampak dia punya cap jari tu melekat kat kereta I. Tapi dia tak ambil cermin lah. Dia kata cermin tu mengejek, dia tengok macam, eh buruknya muka aku. Bella, aku stres. I punya Mercedes tu pun dah, dia dah curi I punya side mirror. You bayangkan, I tak ada side mirror, I tak boleh keluar. Sebab I nak bawa kereta, tak ada side mirror, I takut. So, like I was like stuck at home. Didn't go anywhere sebab side mirror tak ada. Dah tukar betul every time pergi kedai tu kan. Kedai tu pun macam tukar side mirror lagi ke, mana pergi side mirror you. I cakap I don't know. Awal-awal tu lah, masa dua kali pertama side mirror hilang tu, I ingatkan mungkin I bawa laju sangat, cermin tu tertanggal. Lepas tu I macam impossible lah, takkanlah laju sangat I bawa sampai side mirror tertanggal kan. Kita tengok CCTV, Masya Allah monyet. Beli harimau palsu, mesti diorang takut. Awak letak je harimau tu belakang rumah. Ya ke? Harimau yang mana ni? Harimau yang apa tu? Yang life size tu eh. Boleh bawa laku side mirror tetangga. Ya, I ingatkan sebab macam tu lah. Bodyguard cakap ni, bawa laju ni. Mungkin masa tengah bawa laju tak perasan dia tanggal. So, macam takkanlah pakai gam budak sekolah kan tertanggal. Sebab monyet duit terbang. Nak buat macam mana, tak ada rezeki. Letak harimau memang tak ada bunyi tu tau, yang besar tu. Okay, okay, I order kat Shopee. Terima kasih atas advice-nya. Sebenarnya kau orang Sabah ke? Tidak, saya bukan orang Sabah lah. Saya bukan Sumandak, saya orang Selangor. Tak pernah pun saya duduk di Sabah ke apakah. Kena beli pakai buang punya side mirror ni. Mampulah nak. Tak boleh lah. Harimau besar tu sebab memang ada banyak monkey. So, bila tak sedar, tak berani dekat. Okay, nanti I try. Tapi rumah I besar. So, I nak kena letak 4 ekor harimau. Kiri, kanan. Harimau. Lepas tu kat depan. Sebab kereta park, semua park kat depan. So, harimau 1, harimau 2. Tapi I mula plan. I nak beli ular. Apa nama ular tu? Ular yang... ular tipu, ular getah tu. I nak letak dekat pagar I lah. So, that dia orang tak cross over. Lepas tu I takut nanti kan tiba-tiba I punya neighbor terkejut ada harimau kan, panggil. Kan dia panggil bomba ke apa ke. Tak pasal-pasal. Letak je harimau tu gitu. Okay, I cuba. Letak harimau, okay. Kalau ular diorang takut tak? Sebab I nak beli ular ke I beli je harimau? Mama buat apa kat live kakak ni, Mama? Tips gigi cantik. Tak ada tips. Jangan minum kopi, jangan minum air bergas. Minum air kosong, minum jus je. Jus macam orange juice, apple juice. Tapi kalau yang apa? Air bergas ke, air coffee ke, jangan. Letak harimau kan, lupa Alif dah bawa roda ke jalan. Itulah pasal. Harimau sebab dari jauh nampak kat kampung pun letak tu. Okay, baiklah saya akan order harimau sekarang. Atas nasihat rakan-rakan internet. Terima kasih rakan-rakan. So, kita cari patung harimau. Yang ni ke awaknya?
I cannot imagine letak ni dekat beli macam bola. Oh, I do not believe in keganasan terhadap binatang-binatang. Kita kalau boleh, kita halau dengan cara yang baik. Tapi kita takkan guna macam bola, bunuh atau menyakiti. Sebab kita tak nak dipersoalkan di akhirat kelak. Kenapa kau bunuh monyet tu? Sebab dia curi set mirah aku, ya Allah. Kau tak ada hak nak bunuh. Sebab 15 kali. Kenapa nak guna patuh harimau? Sebab monyet curi set mirah awak. Okay tak? Tak okay. Tapi thank you for asking. Leh, jangan diperkawan dengan harimau pula. Udahlah tu lah. Tahu-tahu keluar rumah dengan apa tu? Dia dengan... Ha? Nak tanya stick amalkan Vofina ke? Memang elok ke prebiotic tu sebab nampak video kat TikTok? I memang ambil tu je. Dapat tahun dah. Lepas tu sekarang macam mana for protect side mirror tu sementara tunggu patung sampai? I pasang plastik. Boleh panggil jabatan perhililitan untuk remove monkey tu ke? I don't think so. Sebab kawasan rumah hari ni memang ada hutan. So kita tak boleh halau monyet tu daripada dia punya tempat. Macam contohlah rumah kita kan. Lepas tu orang halau kita, kita marah tak? Mesti kita marah. Kita pun tak tahu nak pergi mana kita lah. So kita boleh cuba untuk tak menyakiti dia lah gitu. So kita beli patung harimau. RM20 je lah. Ni besar tu ni. Tapi harimau ni dia macam manja-manja kan. Dia macam alah tiuknya. Kita kena siap garang sikit. Tapi sok lauk pula. Ah, ni baru garang. Macam ni. Okay, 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 okay. Okay, add to cart. Kok mahal sekali. RM85 nak beli 4 ekor. Okay, okay, okay. Body to tail. Okay. Fatin, oh bulan satu kali. Oh bulan, enggan melayan diriku lagi. Apabila. Imagine one day terjumpa semua side mirror bapak banyak. Iya, sebab bukan I punya rumah je kena curi side mirror. Jiran-jiran I semua dah kena dah. Mula-mula I ingat maybe dia suka kot. Dia selalu lepak-lepak kat rumah I tepi-tepi tu. I okay je, tak pernah pun halau ke baling-baling barang. I okay je as long as you tak kacau. Tapi nya, dianya curi side mirror kita. Kita dah tak larat dah nak tukar wak. Kita macam boleh. Tapi kalau nak curi side mirror, curilah sebelah. Kau curi dua-dua, macam mana nak bawa keretanya? Kenapa dia curi side mirror? Dia nak buat live makeup ke? Tak tahulah wak. Nanti saya cuba tanya monyet tu. Saya akan interview. Kita buat konten lah. Masuk TikTok kan. Mr. Potato, terima kasih. Okay, mantap. Monyet memang suka cemen. Ya ke? Saya tak tahu. Saya tak pernah beli monyet. So, saya tak tahu what is the happening. Nanti buat video letak harimau, insyaAllah. Kita akan cuba buat konten letak harimau. Okay? Kalau dapat cemen, memang sanggup sikit makan. Ya ke? Macam-macam hal lah monyet ni. Okay, korang. I'm gonna like switch off my life now. Sebab I dah live dari tadi. Kita nak mancing-mancing. So nanti insyaAllah ada rezeki panjang umur, nanti kau buat lagi. Tak tahu harimau hilang, itulah pasal. Monyet-monyet pun betul. Okay, bye korang. Assalamualaikum. Assalamualaikum, bye. Tak boleh live pula, dah bye-bye tak boleh live. Dah live tak boleh buat. Bodoh lah, macam bodoh.